Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini saya nak share macam mana cara untuk guna Google Classroom untuk turn in assignment ataupun nak hantar tugasan yang diberikan cikgu. Baik. Selepas ni saya cuma akan share bila saja ada kelas online dan ada tugasan, saya cuma akan share link Google Meet dan juga link Google Classroom sahaja. So, murid kalau nak buat tugasan, murid kena masuk ke Google Classroom masing-masing, sign in account MOE masing-masing dan buat tugasan di dalam Google Classroom. Okay? Macam tu. Okay, tak ada lagi saya akan share Google Form punya link ataupun tugasan live worksheet. Macam tu lah. Tak ada. Kalau apa-apa, segala tugasan melalui Google Classroom. Okay. Katakanlah saya akan share kan kelas, contoh ini kelas Bahasa Inggeris tahun 1Z semua macam tu, masa semua ada. Okay, macam ni lah contohnya. Ada link Google Meet dan juga link kehadiran dan hantar tugasan. Okay, kehadiran dan hantar tugasan ni lah saya letakkan link Google Classroom. Kalau guna laptop, boleh terus klik link ni. Dia akan pergi ke paparan macam ni. Klik je go to classroom. Macam ni dia terus masuk. Katakanlah kalau tak tak masuk lagi kan, saya sign out dulu. Okay. Okay, ha, okay, patah balik. Katalah tak masuk lagi. Okay, klik je ke account ke link Google Classroom ni. Okay, dia akan pergi ke sini, paparan ni. Pergi ke go to classroom. Ini dia akan bagi pilihan macam ni lah. Kalau tak type lagi Google MOE, account MOE tu, kena type kat atas ni lah, email or phone tu kan. Klik kat situ, type lah apa email awak tu. Okay, kalau tak macam saya, saya dah ada pilihan dekat sini, saya pilih saja. Okay, saya klik dekat anak panah tu, saya pilih account MOE yang saya ada. Okay, macam contoh saya sekarang ni, saya nak gunakan account MOE murid lah ya, untuk senang untuk awak tengok. Okay, saya klik kat situ, saya continue. So, dia akan pergi ke paparan pertama. Ini kalau guna link yang saya bagi tadi. Okay, kalau tak nak guna link tu pun boleh, sebab mungkin awak dah install Google Classroom dalam handphone awak. Awak nak masuk terus ke dalam aplikasi Google Classroom melalui handphone awak, tak ada masalah. Macam sini saya dah ada sebelah kanan sekali tu. Okay, saya klik kat situ. Nampak? Bila dah awak dah install, awak dah sign in, dia terus masuk ke kelas lah. Okay, dia bagi paparan yang macam ni. Okay, ada kat paparan pertama ni, paparan depan ni ada pendidikan seni muzik. Ini kelas ya, pendidikan seni muzik, pendidikan Islam, bahasa Inggeris. Okay, untuk tugasan saya, contohlah, pergi ke bahasa Inggeris. Okay, dekat sini ada 3 tab. Okay, dekat bawah boleh tengok tu, stream, classwork, people. Okay, stream ni, bahagian stream ialah paparan feed ya, ataupun paparan status. Macam Facebook punya status tu, nak type apa-apa pun boleh dekat sini, tak ada masalah. Selalunya saya akan share link Google Meet ataupun link tugasan dekat sini. Okay, untuk tugasan, pergi ke tab classwork yang tengah tu. Yang ni, kat bawah, tekan kat bawah tu, classwork. So, akan keluar macam ni. Saya dah kelaskan kepada kategori ya, unit 1. Macam contoh ni, unit sekarang kita di unit 1, tajuk dia Things at School. Ini kat bawah tu adalah senarai tugasan yang saya bagilah. Okay, what's this grammar tu adalah tugasan hari Isnin. What's this language art adalah tugasan hari inilah ya. Okay, contohlah saya nak buat tugasan yang hari Isnin yang lepas, what's this grammar. Saya klik dekat situ, dia akan keluar macam ni. Okay, kalau macam ni, saya ada bagi tugasan Google Form, kena jawab dululah soalan dalam Google Form tu kan. Okay, soalan dia kata, arahan dia kata, read and answer the questions below. Baca dan jawab soalan di bawah. Okay, tekan je dekat attachment tu. Pergi ke Chrome lah ya, saya gunakan Chrome. Okay, ni dia dah, saya dah jawab. So, dia bagi macam ni. So, tak apa kalau tekan view score ni. Katalah ada jawab kan, macam ni kan, contoh kan. Boleh juga screenshot. Kan? Screenshot kat atas, nanti kalau jawab betul semua dia dapatlah markah 100 kan. Okay, screenshot. Okay, biar dulu. Okay, saya patah balik. Pergi paparan ni balik. Okay,
Dekat bawah, kalau awak tengok, ada ditulis your work. Ada anak panah, your work. Okey. Tekan kat anak panah tu. Ini dia bagi. Okey, ni remove je dulu. Okey, saya tunjuk contoh daripada awal. Okey. So dekat situ ada attachment. Awak boleh hantar bukti kata awak dah siap tugasan awak. Okey, macam mana nak buat? Dekat bawah tu ada at work. Okey. Klik je at work. Okey, sini ada beberapa pilihan ni awak boleh pilih. Upload file, drive, camera, link, create, upload photo. Okey, kalau klik upload photo, dia akan pergi ke awak punya gallery lah ya. Awak boleh pilih gambar yang awak screenshot tadi. Kalau tak pun, awak klik add photo, awak ambil kamera. Tak boleh guna kamera. Tadi kan, ini kerja Google Form, jadi kena guna upload photo lah ya. Sorry. Upload photo dekat sini. Okey, inilah. Ni gambar yang dah saya screenshot tadi. Masukkan je. Ha, nampak? Dah naik dah attachment tu. Bukti kata awak dah siapkan kerja. Lepas tu nak kena tekan kat mana? Tu, dekat bawah sekali tu ada butang turn in. Ya, yeah, ini yang awak kena buat. Okay. Selain daripada Google Form tu, awak dah submit. Awak kena juga turn in dekat sini. Kalau tidak, saya tak dapat kata mengatakan, saya tak dapat bukti yang mengatakan awak dah siapkan kerja awak. Okay. Tekan turn in. Hantar. So dia tulis tu work submitted. Dekat atas pun dia tulis turn in. Maknanya awak dah hantar tugasan awak tu. Ha, ini baru selesai menghantar assignment. Itulah dia. Okay. So kena buat macam ni. Walaupun awak kena jawab di Google Form, dah submit di Google Form, tapi kena juga turn in dekat sini. Bukti kata awak dah hantar kerja. Okay. Katakanlah saya nak buat kerja yang hari ni. Okay, what's this language art? Kerja hari ni senang je kan? Lirik, nyanyi lagu, dan tugasan dia awak kena salin lirik lagu dalam buku tulis. Okay, dekat sini macam mana nak buat? Okay, saya ada juga bagi Google Form. Jadi awak isi jugalah dekat situ. Google Form kehadiran, tulis nama penuh, kelas, subjek, hantar tugasan. Okey, hantar tugasan tu yang tadilah, guna yang screenshot tadi tu. Kalau kata itu yang tadi. Ini kalau kata yang kerja bertulis, tekan add file, select file from your device, tekan capture image, ambil kamera, tangkaplah gambar tugasan lirik lagu tadi yang saling dah tadi tu kat gambar. Okey. Pilih dan tekan right tadi, tekanlah upload. Ya, dia kan next tu barulah submit. Ni dia. Saya tak isi nama. Okey, macam itulah contoh dia. Okey, kemudian bila dah selesai Google Form, awak kena juga turn in awak punya tugasan. Okay, sorry. Kena turn in. Okay, kat mana nak turn in? Kat bawah tu lah yang anak panah tadi tu. Itu dia your work tu kan. Okay, tekan anak panah dekat situ. Tak ada attachment lagi. Okay, klik macam tadi juga. Tekan add work. Okay, kalau tadi kena upload foto lah sebab kerja Google Form yang kena ambil daripada gambar screenshot. Kalau macam tugasan salin dalam buku, ambil kamera je lah. Ambil kamera, ambil lah. Scan pages ke, take foto lah, senang take foto je lah. Ambil kamera, ambil lah gambar salin lirik lagu tadi contoh. Tekanlah right. Bila dia dah naik, sekejap. Okay, tu dia dah naik dah attachment tu. Tekanlah butang turn in. Okay, turn in dekat bawah tu. Hantar, resubmit. Ya, yeah. Lepas tu dia akan tulis dekat bawah tu work submitted. Kat atas pun dia tulis turn in. Dah hantar dah. Okay, barulah selesai tugasan awak. Barulah saya dapat dekat saya punya Google Classroom kata awak dah hantar tugasan awak. Okay, itu sahaja perkongsian daripada saya. Sekian, terima kasih.